A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Alhamdulillah. Puji syukur kehadrat ilahi kita panjatkan pada petang ini kerana kita mampu atau kita diberikan kesempatan untuk bersama-sama lagi pada petang ini. Semalam minta maaf semalam atau ada hal yang tak dapat dielakkan, kita tidak dapat bersua, tidak dapat bertemu, dan Umi tak sempat untuk nak memaklumkan. Ini juga satu kelemahan yang ada pada Umi. Waalaikumsalam Nur Madinah, Okey Jura, Azlin dan juga yang lain-lain. Kita ungkapkan Alhamdulillah kerana kita masih dipilih Allah untuk menjadi hamba Allah yang masih di dunia. Okay, mudah-mudahan kita terus bersedia untuk dijemput Allah dalam keadaan kita benar-benar sudah menyediakan bekal-bekal yang sepatutnya untuk bertemu Allah, insya-Allah. Maka kita ungkapkan Alhamdulillah sekali lagi sebagai tanda kita mengaku kita hamba Allah yang sentiasa memuji Allah, kerana yang berhak dipuji adalah Allah. Kita panjatkan juga rasa syukur setinggi-tingginya kerana dipilih Allah menjadi pengikut Rasulullah dengan ungkapan Alhamdulillah. Apa kita kata melalui ungkapan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dua ungkapan ataupun dua ayat yang paling penting dalam hidup yang memisahkan kita di antara yang kafir dan yang mukmin, ataupun yang muslim, yang Islam dan tidak Islam. Jadi sekali lagi mari kita sama-sama kita ungkapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kerana ungkapan Muhammad dan Rasulullah itu menjadi tanda yang paling besar dan jelas yang Allah memilih kita untuk menjadi pengikut Rasulullah. Mari sama-sama kita syukuri kerana pilihan Allah ini merupakan pilihan terbaik, pilihan Allah ini pilihan yang paling sesuai untuk kita. Maka jangan sampai kita terlupa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebanyak-banyaknya, tetapi paling utama menambah ilmu bagaimana karakter Rasulullah, bagaimana kehidupan Rasulullah di pagi hari, bagaimana kehidupan Rasulullah di petang hari, bagaimana kehidupan Rasulullah di malam hari. Apa agaknya sasiah-sasiah atau perlakuan-perlakuan yang Rasul buat di sepanjang hari. Ini mungkin insya-Allah bagi kita kesempatan, doakan panjang umur dan sihat. Kita akan teliti satu persatu. 24 jam bersama Rasulullah ini harus kita angkat sebanyak-banyaknya sebagai tanda kita pengikut Rasulullah. Tidak hanya cukup dengan selawat, tetapi sasiah Rasulullah tidak lekat pada kita, bermakna kita belum lagi layak untuk menjadi pengikut Rasulullah. Kita hanya mengaku-ngaku yang kita pengikut Rasulullah, tapi sebenarnya sasiah kita, perlakuan kita, amalan kita, penampilan kita belum lagi menggambarkan kita benar-benar dekat dengan Rasulullah. Maka mari kita sama-sama. Waalaikumsalam Nur Insan dan juga Siti Aluyah yang turut bersama kita pada petang ini. Mudah-mudahan pertemuan ini dirakam sebagai pertemuan ahli syurga. Kita masih lagi berada di dalam tajuk apa sebab-sebab kita jatuh kepada dalam su'ul khatimah. Kita sudah pun membincangkan sebab yang pertama dan kedua, dan kita sudah pun mendalami apa yang kita kata sebab yang pertama. Kenapa? Pertama, ragu-ragu dengan ketentuan Allah, ragu-ragu dengan hukum Allah, ragu-ragu tentang kehadiran Allah dan kehadiran Rasulullah, dan ragu-ragu dengan kandungan Al-Quran. Kemudian oleh kerana ragu-ragu itu, maka banyaklah keingkaran yang dilakukan, dan akhirnya terjebak ke dalam amalan-amalan yang berbentuk bid'ah, yang bentuk yang boleh menyebabkan kita tergelincir daripada pengikut Rasulullah. Sebab yang kedua, kita kata semalam, kita sudah pun merasakan ngerinya kematian su'ul khatimah ini, dan membayangkan dan mendapat menggambarkan betapa buruknya orang-orang yang dipilih Allah untuk masuk ataupun termasuk dalam mati su'ul khatimah ini. Maka mari kita benar-benar mendalami apakah agak yang menjadi punca. Jadi kita tadi sudah bincangkan, kita tidak jelas tentang Allah, tidak jelas tentang perintah Allah, kita ragu-ragu, dan akhirnya kita terjebak kepada perkara-perkara yang kita katakan perkara-perkara bid'ah. Okay?
Kemudian kita juga menunda, yang kedua kita juga sudah bincangkan kemarin, menunda-nunda taubat. Dah buat dosa tapi tidak berminat untuk bertaubat. Dah sedar, dah bagi tahu bertaubat, maka dia menganggap bertaubat itu untuk di hujung-hujung kehidupan. Bertaubat itu dianggap tidak penting. Akhirnya dia terus melakukan sebanyak-banyaknya, maka sebanyak-banyaknya kesalahan-kesalahan. Okay. Assalamualaikum, waalaikumsalam rahimi. Maka kekuatan-kekuatan yang kita nak bangun ialah yang ketiga. Okay. Yang ketiga kita katakan kenapa kita sudah mula sikit sebenarnya. Okay. Ketiga ialah disebabkan kata tidak istiqamah melakukan ketaatan. Bila kita kata tidak istiqamah melakukan ketaatan, maknanya tidak istiqamah, maknanya tidak benar-benar apa kita katakan taat, tidak benar-benar sedar, tidak benar-benar meyakini, tidak benar-benar mencintai, sehingga boleh buat, boleh tak buat, boleh cepat, boleh lambat. Maka kalau boleh kita nak bangun kekuatan, kita tidak mahu lagi apa yang kita kata tidak istiqamah melakukan ibadah, melakukan ketaatan. Okey, maka kita sudah pun membincangkan rasanya Allah meneguhkan orang-orang yang beriman dengan kita kata ucapan yang teguh itu dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Allah teguhkan. Maknanya kalau kita kata nak merasa iman kita ini sekejap tinggi, sekejap rendah, ataupun kita kata sekejap turun, sekejap naik, maka kalau orang itu benar-benar istiqamah melakukan ketaatan kepada Allah, maka Allah akan teguhkan imannya. Allah akan teguhkan imannya dan Allah akan jaga kehidupannya di dunia dan kehidupannya di akhirat. Teguhkan keyakinannya dalam kehidupan dunia dan akhirat, dan Allah menyesatkan orang-orang yang zalim dan memperbuat apa yang dia kendaki. Maknanya orang zalim memang dah zalim, sebab itu kita berdoa, ya Allah Tuhanku, janganlah sampai aku menjadi orang yang zalim ataupun menjadi orang yang dizalimi. Ya Allah, jauhkan aku daripada perbuatan menzalimi dan dizalimi. Ini doa yang harus kita angkat. Kerana apa? Orang-orang yang zalim, orang yang zalim dengan dirinya, zalim dengan keluarganya, zalim dengan kehidupannya, maka sekali lagi bila menentang Allah, maknanya dia zalim dengan Allah. Kalau dia menentang Rasulullah, dia zalim dengan Rasulullah. Kerana itu sekali lagi, waalaikumsalam Nuriza Zaikiyah. Okay. Terima kasih turut serta bersama petang ini. Mudah-mudahan kita katakan kita tidak termasuk kepada orang-orang yang dianggap zalim. Zalim dengan anak, zalim dengan suami, zalim dengan isteri, zalim dengan mak mentua, zalim dengan jiran. Zalim bermakna kita tidak menerima ketentuan Allah dan melakukan apa yang kita kata baik, sedangkan apa yang kita kata baik itu tidak baik. Contohnya kita kata kalau kita menzalimi anak, kita tidak memberi hak yang sewajarnya kepada anak. Kita hanya bagi makan, bagi minum, bagi baju, bagi pakai. Kadang-kadang kita tak bagi kasih sayang. Kadang-kadang kita tak bagi dia ilmu. Kadang-kadang kita tak bagi dia jumpa Allah. Kita tak didik dia untuk jumpa Allah. Dia patutnya dapat layanan tapi tidak dapat layanan. Dia sepatutnya dapat petunjuk, dia tak dapat petunjuk. Selayaknya dia mendapat pendidikan daripada ibu dan ayahnya tentang Tuhannya, tetapi dia tak dapat. Ini bukan saja, ini juga termasuk dalam perkataan zalim. Bukan tak bagi makan saja, bukan tak bagi minum saja. Yang dikatakan zalim yang paling besar ialah zalim tidak memperkenalkan anak kita kepada Allah, ataupun tidak mengenalkan Allah kepada anak-anak kita. Tidak mendidik anak itu untuk dekat dengan agama, tidak mendidik anak itu tidak kenal Tuhannya. Itu zalim yang paling besar. Selain daripada tidak memberi kasih sayang, melakukan penderaan-penderaan mental, penderaan fizikal, dan penderaan-penderaan spiritual. Penderaan-penderaan ini merupakan langkah atau tangga untuk kita terjebak ke dalam api neraka. Na'udzubillah min zalik. Sebab itu kita berdoa, ya Allah Tuhanku, jangan sampai aku menjadi orang yang zalim. Okay? Kalau terlalu banyak menyusahkan mak ayah, kita juga zalim. Kalau terlalu banyak menyusahkan anak-anak dan isteri, maknanya kita juga zalim. Kadang-kadang hari ini sudah menjadi sebahagian daripada lumrah. Suami tak rajin bekerja, isteri yang rajin bekerja.
Akhirnya suami duduk di rumah dan makan daripada rezeki pekerjaan dari isteri. Ini juga zalim sezalim-zalimnya dan memang akan dicampakkan ke neraka. Suami yang tidak menyara kehidupan keluarga, tidak bertanggungjawab pada keluarganya, bukan hanya dari segi fizikal, bukan hanya menyediakan rumah, bukan hanya menyediakan pakaian, bukan hanya menyediakan makanan, tapi paling utama menyediakan akidah anak supaya anak jelas siapa Tuhannya, apa ibadahnya, siapa nabinya dan bagaimana kehidupan orang-orang beragama. Ini kezaliman paling besar. Okey, selain daripada kezaliman dari segi nafkah, ramai orang menuntut rezeki nafkah zahir. Ramai orang menuntut nafkah harta. Tapi kadang-kadang kita tak percaya. Kita rasa macam rasa tak ada apa-apa bila tidak menyuntik agama pada anak-anak. Kita hantar anak kita pergi sekolah. Okay? Waalaikumsalam Rosazlina Hasniza. Terima kasih turut serta. Okay, Atun Ayu juga turut serta. Maka kekuatan, jangan kata zalim itu nak bunuh orang. Tapi zalim itu sebenarnya bermula dari rumah. Zalim dengan hak anak-anak, zalim dengan pendidikan, zalim dengan panduan, zalim dengan kasih sayang. Okey. Jadi jangan kata kita tak jaga anak, ayah selalu lepas tangan. Ini semua kerja orang perempuan, bukan kerja orang lelaki. Jangan main-main. Zalim dengan isteri, membiarkan isteri melakukan semua kerja di rumah. Kerana kononnya dia isteri buat kerja dapur depan semua isteri buat. Waalaikumsalam Nur Sa'dah. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat supaya kita tidak benar-benar tidak termasuk dalam orang yang zalim. Okey, terutama zalim dengan harta, zalim dengan nafkah, zalim dengan kasih sayang, zalim dengan ibadah. Maka bangun kekuatan. Jangan kata bila kita dah bagi makan anak, dah bagi sekolah, dah bagi baju, bermakna kita sudah melesaikan bertanggungjawab. Sebab itu pesan Allah bahawa orang-orang yang beriman, okay, jaga diri kamu dan anak isteri kamu. Wahai yang namanya suami, jaga diri kamu dan anak kamu dari api neraka. Bukan dari tak makan, tak minum saja. Tapi jaga, yang paling besar nak kena jaga, yang nak kena baiki, nak kena betulkan ialah untuk selamat anak kita dari api neraka. Selagi anak kita belum selamat dari api neraka, kita juga dianggap zalim, tidak memberikan pendidikan yang sewajarnya, sehingga anak merasa bahawa tidak solat itu, tidak kenal Allah itu, tidak baca Quran itu, tidak ada masalah. Asalkan pergi sekolah. Asal pergi sekolah, selesai masalah. Ini yang menyebabkan anak kita terus jadi sampah bila dewasa, terus jadi beban kepada orang lain, terus dimakan oleh orang-orang lain, terus jadi diperas oleh orang-orang lain. Maka sebab itu sekali lagi mari kita semak diri kita. Adakah kita termasuk orang-orang yang zalim? Okey. Kita ahli istiqamah, orang yang istiqamah melakukan ketaatan. Istiqamah dalam ketaatan artinya dia tetap menjaga hubungan dia dengan Allah bila-bila masa di mana saja dia berada. Okey. Ini kekuatan. Mereka yang diteguhkan oleh Allah di dunia dan di akhirat kan diberi kabar gembira berupa syurga dan malaikat-malaikat yang turun ketika menjelang detik kematiannya. Mengapa kita kata kita nak istiqamah? Mengapa kita kata ahli istiqamah itu orang yang taat, orang yang mereka yang diteguhkan oleh Allah imannya? Maka want to be in your video. Ya, silakan Nani. Okey. Selamat datang. Maka kekuatan yang nak diangkat tadi apa? Maka kekuatannya ialah siapa yang istiqamah dalam ketaatan. Dalam susah, dalam senang dia tetap bersedekah. Contoh, dalam apa keadaan pun dia tetap solat. Baru sakit gigi dah tak solat, baru sakit kaki dah tak solat. Maka yang istiqamah, Allah teguhkan imannya, Allah bagi malaikat turun bantu dia. Bermakna kekuatan-kekuatannya dia akan selamat di dunia dan akhirat, dijanjikan Allah syurga. Okey, ini kekuatan-kekuatan. Kita juga mungkin sudah membaca ayat Fussilat ayat 30 hingga 32 yang bermaksud Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, okey, sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah,
Tuhan kami adalah Allah bermakna kita terima semua peraturan Allah. Kita ikut semua perintah Allah, kita tinggal semua larangan Allah. Itu maksudnya Tuhan kami ialah Allah. Kalau kita mengaku Tuhan kami ialah Allah, kita juga bohong, kita juga tipu, kita juga rasuah, kita juga ambil harta orang tak rasa susah. Kita menggalakkan orang rasuah, kita menjadi punca rasuah, bermakna kita sedang menjebakkan diri kita campak ke neraka. Sebab itu kita kata, jika Tuhan kami, sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, bermakna ketika dia melakukan rasuah, putus hubungannya dengan Allah. Bila ketika itu dia mati dalam keadaan kafir ataupun kufur. Maka kejahatan atau maksiat atau jenayah rasuah merupakan jenayah yang paling Allah benci. Yang paling Allah benci dan yang paling berbahaya, yang paling zalim, yang paling menyiksa orang-orang lain. Okey, sebab itu kita kata dosa memakan harta yang haram itu setitis saja, atau kita kata sebesar zarah saja makanan haram itu masuk ke perut kita, kita sudah tercampak keluar dari syurga. Tidak layak masuk ke syurga tapi terus tercampak ke neraka. Waalaikumsalam Mimi, terima kasih turut serta. Okey. Maka kita katakan siapa saja yang kata saya hamba Allah, Tuhan saya ialah Allah, mesti ikut. Tak boleh tinggal, tak boleh cuai, tak boleh tak ikut, tak boleh tak buat. Mesti terima semua apa yang Allah bagi, rezeki yang Allah bagi, sakit yang Allah bagi, sehat yang Allah bagi, letih yang Allah bagi, kehilangan yang Allah bagi, kesulitan yang Allah bagi, itu semuanya datangnya dari Allah. Maka kalau kita kata kita mengaku kita hamba Allah, bermakna semua perintahnya harus wajar, mesti diikut, dan semua larangannya mesti ditinggalkan. Okay? Kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka. Orang yang istiqamah itu, ataupun Allah kata pada sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan mereka adalah Allah, pastilah mereka akan meneguhkan pendirian mereka. Maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, janganlah kamu merasa takut dan janganlah kamu merasa sedih. Ini kita nak istiqamah saja ni. Okay? Dan bergembiralah kamu dengan memperoleh syurga yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Dijanjikan syurga. Okay? Kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Malaikat datang bagi tahu pada kita. Okay? Di dalamnya kamu akan memperoleh apa yang kamu inginkan, dan peroleh pula di dalamnya apa yang kamu minta. Yang kita suka ada, yang kita minta ada, sebagai hidangan bagimu dari Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Fussilat ayat, surah Fussilat ayat 36, ayat 30 hingga ayat 33. 32, minta maaf banyak. Okey. Adapun mereka yang hanyut dalam gelombang fitnah dan hawa nafsu, ini orang yang kata terlibat dalam kes-kes rasuah, kes-kes fitnah, memburuk-burukkan orang, menuduh-nuduh orang, meneka-neka orang, mengatakan orang tak baik, maka mereka itu ditutup hidupnya dengan su'ul khatimah. Okey, maka orang-orang yang mengikut, menebarkan fitnah, melakukan maksiat, melakukan rasuah, akan ditutup hidupnya, akan dimatikan dalam keadaan su'ul khatimah. Ingat kemarin kita kata orang yang meninggal dalam su'ul khatimah, dia akan nampak tandanya ketika dalam keadaan sakaratul maut, dapat tandanya ketika dimandikan jenazahnya, nampak tandanya ketika kita kata dikuburkan. Nampak sebelum mati, nampak semasa dimandikan, dan nampak semasa dikuburkan. Ini kita sudah buat kemarin, insya-Allah tidak payah perlu ulang banyak. Okey, yang paling penting wajah kita bertukar menjadi hitam seperti arang. Ketika nak dimandikan, wajah kita bertukar menjadi hitam seperti arang. Keluar bau yang sangat busuk dari kemaluan. Keluar darah dari matanya. Keluar darah dari mulutnya. Dan tidak mahu menghadap ke syurga. Dan yang sedihnya, ular besar sedang menunggu di dalam liang lahatnya. Sebaik saja jenazah dimasukkan, ular terus membelitnya dan mematah-matahkan tulangnya. Sebab itu kita katakan sekali lagi, mati dalam su'ul khatimah ini adalah kematian yang sangat menakutkan, sangat menghina. Okey, sebab itu sekali lagi mari sama-sama kita semak balik.
supaya kita tidak termasuk ke dalam orang-orang itu, orang-orang yang dipilih Allah untuk mati dalam su'ul khatimah, dengan kita kata mereka yang hanyut dalam gelombang nafsu dan gelombang-gelombang fitnah. Oleh itu sekali lagi, kalau zaman ini dikatakan zaman fitnah, zaman akhir zaman, zaman fitnah, maka kita berdoa dengan Allah, mohon dengan Allah, jauhkan aku ya Allah dari fitnah kehidupan dan fitnah kematian, jauhkan aku dari fitnah kubur, jauhkan aku dari fitnah dajjal. Ini di antara doa-doa yang harus kita angkat. Okey, Aziz, terima kasih. Mami, Ramlah, terima kasih kerana turut serta. Maka sebab itu kita kata, mari kita semak nafsu kita hidup dengan nafsu atau hidup dengan iman. Maka kita kata orang yang sentiasa menabur fitnah kepada manusia, fitnah kepada siapa-siapa saja, dia merupakan calon-calon untuk menjadi matinya dalam keadaan su'ul khatimah. Dan juga mereka yang hidupnya dengan menjadikan nafsu sebagai tuannya. Okey, dikatakan oleh salah seorang ulama salaf kita. Ulama salaf ni ulama selepas Khalifah Rashidin. Si Polan mengetahui jalan menuju Allah. Orang tu tahu jalan menuju Allah, kemudian meninggalkannya. Dia tahu ini jalan yang benar tapi tak nak ikut. Maka dia berkata, jikalau mereka sampai kepadanya, tentu mereka tidak kembali. Artinya kita katakan, bila sampai ke peringkat di mana mereka kalau tercampak ke neraka, mereka juga tidak akan kembali lagi balik. Siapa yang meninggalkan, menolak menolak perintah Allah, menolak Al-Quran, menolak apa yang Allah sediakan untuk kita, bermakna mereka tidak akan kembali semula jadi mukmin, kecuali mereka bertaubat sungguh-sungguh, taubat nasuha. Okey, hai Rani, waalaikumsalam, mudah-mudahan diberi kekuatan. Okey, Mami Ramlah. Okey, oleh itu sekali lagi, jangan pernah menolak perintah Allah, jangan pernah menolak hukum-hukum, jangan pernah melawan hukum-hukum Allah. Kalaupun kita tak dapat meninggalkan semua, tetapi kita mesti mengakui ini perintah Allah dan perintah ini adalah benar. Ini larangan Allah dan larangan Allah ini adalah benar. Maka kita minta dengan Allah supaya kita mampu untuk tidak menolak perintah Allah, tidak melanggar larangan Allah. Mudah-mudahan ini merupakan satu modal paling besar. Siapa yang senang melanggar, senang untuk meninggalkan apa yang Allah perintahkan, bermakna dia adalah calon-calon su'ul khatimah. Na'udzubillah min zalik. Sebab itu sekali tersesat begitu, mereka tidak akan kembali lagi. Tidak akan kembali lagi kepada kebenaran. Okey. Sebab itu kita kata, apa punca su'ul khatimah kemarin? Dia menolak perintahnya Allah, tidak menerima ketentuan Allah, menolak takdir Allah. Dia riak dan ujub. Dia merasa dia beruntung kerana tidak diturunkan bala oleh Allah, dan dia merasa bahawa dia benar walaupun melakukan apa yang dilarang Allah. Maka semua ini menjadi sebab paling utama mengapa kita dicampakkan ke dalam golongan su'ul khatimah ketika berangkat berjumpa Allah. Kena ingat bahawa su'ul khatimah ada pada sebelum mati, ada pada ketika jenazah dimandikan, dan ada ketika jenazah dikebumikan. Semua ini menggambarkan bahawa betapa buruknya su'ul khatimah. Okey. Maka sekali lagi kita ingatkan, maka siapa yang tahu jalan menuju Allah, dah belajar, ada ilmunya, dan kemudian berpaling dan menyimpang darinya dan memilih jalan salah dan sesat, lebih mendahulukan hal-hal yang salah dari hal-hal yang benar. Kadang-kadang kita ni tak boleh, kerana tidak kuat kukuh imannya, kita mengutamakan banyak yang salah. Contoh mengutamakan ni. Jadi maknanya kalau kita ada kerja tapi waktu solat, kita nak pulun juga kerja sampai habis sehingga solatnya terlewat. Ini kita memilih untuk tidak taat dulu, untuk melakukan yang salah dulu, kemudian baru nak melakukan yang betul. Ini juga dianggap salah. Lebih mendahulukan hal yang salah dari hal yang benar. Maka dia memilih kesesatan dari petunjuk.
Okey, kesesatan yang salah daripada mendapat petunjuk dan hidayah. Kemudian kita katakan lucut dari ketakwaan. Okey, tidak masuk dalam mereka yang bertakwa. Sebab orang yang bertakwa itu orang yang kita kata orang-orang yang mentaati perintah Allah, atau orang-orang yang sudah merasa bahawa rasa dekat dengan Allah, orang yang sudah berjuang untuk mencari redha Allah. Semua itu merupakan sebab-sebab terbesar. Apa sebab-sebab terbesar su'ul khatimah? Tadi oleh kerana kita kata dia memilih kesesatan dari memilih petunjuk. Bila dia mengutamakan yang sesat, yang salah dari yang benar, memilih kita kata kerja-kerja yang salah daripada melakukan kerja-kerja yang benar, menyimpang daripada yang salah dan sesat. Artinya kalau kita disesatkan dengan masuk ke lorong sesat, lorong yang salah, lorong yang dimurkai, kita lebih dahulu, maka kita kata akhirnya kesesatan itulah yang menjadi petunjuknya, dan dia akhirnya menjadi calon-calon su'ul khatimah. Na'udzubillah min zalik. Kita sama-sama renung ke dalam diri. Ada tak sifat-sifat itu pada kita? Adakah kita mengutamakan urusan dunia daripada urusan Allah? Adakah kita mengutamakan kerja kita daripada kerja untuk Allah? Ataupun kita kata untuk menunaikan perintah Allah? Adakah kita tinggalkan yang benar dan melakukan yang salah hanya semata-mata untuk memenuhi kehendak kehidupan? Hari ini melanda buabak rasuah pada kita. Kita kata komunis itu tak ada Tuhan, maka komunis itu sangat jahat dan sangat kejam. Tetapi komunis menolak serasuah. Komunis, kalau di negara komunis, orang yang didapati rasuah hukum tembak, ditembak, okay? Artinya dihukum bunuh. Kita mengaku negara Islam, kita mengaku kita orang Islam, tetapi kita merupakan musuh Allah nombor satu, kerana sentiasa suka sangat segera untuk melakukan rasuah, senang untuk melakukan rasuah. Oleh itu, mari kita semak diri kita. Adakah aku pernah menerima duit rasuah? Adakah aku pernah melakukan rasuah? Sama ada rasuah dalam bentuk benda, rasuah dalam bentuk kerja, rasuah dalam bentuk barang, rasuah dalam bentuk kemudahan. Ini semua menjebak kita untuk mati dalam su'ul khatimah. Oleh itu kita kata, alah orang bagi, ambil je lah. Tak ada sebab orang bagi. Tak ada sebab. Kalau tidak kita kata berada-ada, mana mungkin kita kata tempua bersarang rendah. Kalau tak ada benda dia nak dari kita, dia tak akan bagi kita. Okay? Sebab itu jangan senang-senang ambil lah ini hadiah. Jangan. Walaupun yang masuk hanyalah 10 sen ke dalam darah kita, tetap kita tercampak masuk ke neraka Allah. Oleh itu sekali lagi, mari kita sama-sama melihat. Okay. Diriwayatkan oleh Muslim, Ahmad dan lain-lainnya dari hadis Abdullah bin Sarjis, dia berkata, Rasulullah SAW berlindung dari kesusahan perjalanan, kesedihan pemandangan, kehinaan tempat kembali, dan keberdesaan setelah kepergian. Artinya Nabi sendiri yang maksum, yang sudah dijanjikan syurga, yang sudah diampuni semua dosa, tetap berdoa. Okay? Tetap minta berdoa dengan Allah, dilindung dari kesusahan, dilindung dalam perjalanan, dilindung dalam kesedihan pandangan, dan kehinaan tempat kembali. Artinya nak tangan sampai masuk ke liang lahat dalam keadaan terhina, dan kebinasaan setelah kepergian. Maknanya setelah meninggal akhirnya tercampak ke tempat-tempat yang tidak sepatutnya tercampak. Mata campak ke tempat-tempat yang mendurhakai Allah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, okay? Maka tatkala mereka berpaling dari keterangan ataupun kebenaran, sebaik saja kita berpaling dari kebenaran, Allah memalingkan hati mereka, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Sekali Allah palingkan, sekali kita meninggalkan Allah, sekali kita kata berpaling dari kebenaran Allah, Allah terus biar kita sesat banget. Sesat sesat-sesatnya. Makanya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik.
Kenapa dia lari daripada kebenaran? Kenapa dia berpaling dari kebenaran? Kerana tidak ada ilmu. Sebab itu sekali lagi tunjang untuk menjadi pengikut Rasulullah, untuk menjadi hamba Allah ialah dengan menambah ilmu. Menambah ilmu tentang kekuatan, kebaikan, kehebatan dan keburukan daripada peraturan-peraturan Allah. Kemudian kita tengok itu surah As-Saf. Surah As-Saf ayat 5, okey. Abdul Haq Al-Ashibili rahimahullah berkata, diriwayatkan bahawa di Mesir, okey, ada seorang yang rajin pergi masjid. Okey, ini mungkin cerita ini sudah apa kita kata, sudah banyak diketahui untuk mengumandangkan azan. Okey, seorang pemuda ataupun seorang yang ada di Mesir sudah jadi tukang azan bertahun-tahun, sudah sentiasa ke masjid, okey, sudah solat, okey, dan pada maknanya kita kata Allah dah bagi dia kesempatan untuk mengumandangkan azan. Bermakna dia paling sayang dengan masjid, paling suka ke masjid dan selalu mengerjakan solat, okey. Namun begitu, ini kekuatan. Pada dirinya terdapat ketampanan. Orangnya Allah jadikan sangat tampan dan Allah bekalkan dia dengan ketaatan, okay, dan cahaya-cahaya ibadah. Kalau kita ikut gambaran ini, dia sudah merupakan seorang mukmin yang bertakwa. Kerjanya mengumandangkan azan selain daripada beribadah di masjid. Okay. Tapi bila dia memilih ketaatan, oleh kerana tidak kukuhnya keyakinan, tidak kukuhnya keimanannya, okay, dia akhirnya terjebak menjadi penghuni ataupun menjadi calon-calon su'ul khatimah. Calon-calon su'ul khatimah. Kenapa? Pada satu ketika, pada suatu petang ketika dia naik ke atas masjid, ke atas, ke menara, bila pada satu hari dia naik ke atas menara masjid untuk mengumandangkan azan sebagaimana kebiasaannya, maka di bawah menara itu ada sebuah rumah orang Kristian. Dia melihat dari atas bumbung tadi itu, bumbung masjid untuk dia mengumandangkan azan, seorang anak Kristian tadi, seorang anak gadis Kristian, dan akhirnya dia jatuh cinta dengan gadis itu, okey. Maka dia pun pergi melamar, pergi bertanya kepada gadis itu sudi atau tidak untuk dia menjadi isterinya. Tapi wanita itu kata, bagaimana kamu nak kahwin dengan aku sedangkan aku Kristen dan kamu adalah orang Islam? Kamu hanya boleh kahwin dengan aku kalau kamu meletak jawatan, artinya kamu tinggalkan agama kamu. Tapi oleh kerana kita kata, oleh kerana mengikut dorongan hawa nafsu, okey, maka akhirnya mereka pun, pemuda itu pun rela untuk dibapstik, untuk dipangkah lidahnya dengan oleh padrinya, ataupun untuk tidak lagi boleh mengucap, okey, dibapstik kita kata, ataupun kita kata dia akan mengadu ataupun menyerahkan dirinya kepada padrinya, dan padri itu akan kita kata macam kita kata berdoa lah, akhirnya dia menjadi orang Kristian dan dia tidak lagi mampu untuk azan. Anak yang sudah minum air ayam, kita kata holy water yang dibagi oleh padri di church, dia sangat sulit lagi untuk mengucapkan dua kalimah syahadah, sulit untuk mendengar nama-nama Allah, dan dia takut mendengar bunyi azan. Maka pemuda ini yang sudah bertahun-tahun beribadah, sudah jadi orang yang sangat, Allah sudah pilih dia jadi orang yang sangat banyak, sangat kuat kekuatan agamanya. Tetapi oleh kerana dia gagal mengawal nafsunya, akhirnya dia mengambil keputusan meninggalkan Islam dan menikah dengan gadis Kristian tadi. Di malam pertamanya, di hari pertama di rumah gadis itu, dia melihat ada lubang di
di atapnya, di atap rumahnya. Lalu dia kata apa? Bagi saya betulkan atap itu. Akhirnya dia pun naik ke atas bumbung, dan izin Allah akhirnya dia terjatuh dan mati. Maka dalam keadaan begitu, dia bukan saja sesat sesesatnya, tapi memang tercampak mati dalam keadaan su'ul khatimah, dan pasti tempatnya tidak lain adalah di neraka. Kemudian ada satu lagi kisah. Mungkin kalau yang dah dengar kita anggap ulang tayang, okey. Maknanya pemuda tadi menggadai agamanya kerana nafsunya. Menggadai agamanya kerana terpesona dengan gadis anak orang kafir. Ini yang kita takut terjadi kepada anak-anak kita. Generasi kita hari ini sudah tidak merasa beragama itu penting. Okay, dia buat apa yang dia fikir baik. Waalaikumsalam Junaidah, Umi Kalsum. Okay. Dia tidak lagi merasa berpegang sebagai orang Islam itu penting. Sebab itu kalau kita tak kukuh mendoa, tak kukuh usaha, tak kukuh pegangan, anak kita juga mungkin menjadi sebahagian daripada seperti pegangan pemuda tadi. Kalau yang sudah kuat pun, yang sudah azan pun, yang sudah ibadah pun, yang Allah sudah bagi nur agama ataupun nur cahaya kepadanya pun tersangkut, apalagi anak kita yang tak nampak masjid, anak kita yang tak nampak kehidupan akhirat, anak kita yang merasa bahawa nikmatnya hidup di dunia tapi tidak pernah memikirkan nikmat kehidupan di akhirat ini, akan mudah sangat dipancing. Waalaikumsalam. Itu terima kasih turut serta. Maka ini yang kita nak jaga. Walaupun anak kita mungkin sudah sekolah agama, sudah belajar dan macam-macam. Pengalaman Umi bersama dengan LGBT, orang anak-anak kita yang sudah hidup secara songsang. Okey, mereka ada asas agama, pandai ngaji, pernah sekolah agama dan sebagainya. Tetapi oleh dorongan nafsu mereka tidak mampu mengegang iman mereka. Mereka gadaikan agama mereka, mereka gadaikan apa kita katakan kekuatan Islam mereka, akhirnya mereka terjebak dalam kehidupan yang menentang Allah. Malah tapi yang sedihnya mereka tak rasa mereka menentang Allah. Mereka merasa mereka dijadikan oleh Allah jadi begitu. Jangan. Maka sebab itu pada Umi sekali lagi, pada ibu ayah yang ada anak-anak yang kita hidupnya dalam keadaan songsang, yang lelaki nak jadi perempuan, perempuan nak jadi lelaki, kerana nak hidup perempuan dengan perempuan, nak hidup dengan lelaki dengan lelaki, maka sekali lagi mari kita berdoa sebanyak-banyaknya kepada Allah, menangis sebanyak-banyak kepada Allah supaya anak kita dapat dikembalikan, yang lelaki balik jadi lelaki, yang perempuan terbalik jadi perempuan, dan hidup tidak hidup sebagai kaum Nabi Lut. Okay? Hidup kahwin nikah duduk serumah antara laki-laki dengan laki-laki dan perempuan dengan perempuan. Malah sekarang ini sudah berani berjuang untuk menuntut hak kebebasan untuk bernikah di antara laki-laki dan perempuan, laki-laki dengan laki-laki dan perempuan dengan perempuan. Malah mereka sudah pernah lama hidup bersama sebagai suami isteri walaupun tidak nikah, kerana mereka sudah memilih. Yang perempuan nak kahwin dengan perempuan, yang lelaki nak kahwin dengan lelaki. Ini satu penghinaan, satu bala yang Allah turunkan kepada kaum kita kalau kita tidak benar-benar menjaga anak kita dalam proses membesar. Okey, Tuan Suzira. Terima kasih. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita diberi keberkahan. Kemudian ada satu lagi kes. Tawus bin Kaisan rahimahullah meriwayatkan ada seorang ahli ibadah, okey, ahli ibadah dari Bani Israel. Okey, baginda dapat menyembuh ahli ibadah ni dapat menyembuhkan penyakit gila. Okey, dapat menyembuh, Allah bagi dia keistimewaan dapat menyembuhkan sakit gila. Okey, ini sebahagian daripada apa yang kita katakan. Kalau kita kata Nabi Musa dapat mengubat orang buta, dapat menghidupkan yang mati dan sebagainya. Ini sebahagian dan merupakan mukjizat. Kalau pada kita bukan mukjizat lah, hadiah-hadiah dari Allah, kurniaan dari Allah. Dia seorang ahli ibadah dan dapat menyembuhkan sakit gila. Maka satu hari datang seorang wanita yang cantik tetapi gila.
Okey, wanita itu dibawa ke tempatnya dan oleh keluarganya dan diberi amanah untuk dirawat. Okey. Lalu dia pun tertarik kepadanya, menzinainya sehingga wanita itu mengandung. Ini yang kita katakan dorongan nafsu dan dorongan iman. Dorongan iman kadang-kadang kalah. Padahal sudah jadi ahli ibadah. Allah bagi keistimewaan mampu merawat orang gila. Tetapi bila diberikan amanah seorang gadis, seorang perempuan yang gila dengan tujuan untuk dirawat, ditinggalkan oleh keluarganya untuk duduk bersamanya, untuk dirawat, akhirnya disalahguna. Yang kita katakan sesat dan menyesatkan. Okay, yang gila dah tentulah sesatnya, tetapi yang ahli ibadah akhirnya sesat, melakukan perzinaan dan menyebabkan wanita itu mengandung sehingga ke peringkat pembunuhan. Okay, sebab itu ketika dia sudah melakukan, sudah pun berzina, bermakna iblis sudah berjaya genggam dia. Berzina sampai mengandung. Apa syaitan kata? Lalu syaitan mendatanginya dan berkata, jika hal ini diketahui oleh orang tuanya, pasti kamu akan mendapat aib dan sebab sangat memalukan. Kamu seorang ahli ibadah. Okey, kalau tadi dia kata sampai mengandung, bila bisikkan syaitan sampai, maka dia kata untuk menjaga nama baik kamu, lebih baik kamu bunuh saja perempuan ini. Akhirnya dari satu dosa kecil, dosa besar, akhirnya menjadi besar sampai kepada dosa paling besar, iaitu membunuh. Sebab itu kita katakan berdosa-dosa ini dari syaitan tidak turut tunjuk yang besar. Dia bagi yang kecil, terjebak yang kecil. Akhirnya pemuda ahli ibadah ini akhirnya melakukan pembunuhan kepada wanita yang tidak bersalah, hanya semata-mata mengikut bisikan syaitan. Okey. Kemudian kita katakan apa yang wanita tadi dibunuh dan dikuburkan di rumahnya. Okey. Kemudian bila sudah terlalu lama, sudah sampai tempoh yang dijanjikan, maka keluarga wanita itu datang. Okay, keluarga wanita itu datang dan menanya keadaannya. Dia mengatakan dia sudah meninggal. Mereka pun percaya dan tidak curiga. Okay, tidak curiga kerana melihat kesolehan lelaki tadi. Kesolehan dan kebaikannya. Sebab itu kita jangan cepat-cepat sangat percaya orang. Katalah boleh azan, boleh baca Quran sikit, pakai pula warak, kita dah kata dia warak dah. Kita boleh nak serah apa saja yang boleh. Jangan. Okey. Sebab itu keluarga wanita tadi tidak curiga apa-apa, kerana dia membaca sasiah yang ada pada ahli ibadah tadi. Jadi sebab itu akhirnya kita kata, setelah keluarganya datang, kami dia minta ditunjukkan kuburnya. Okey, di mana kamu menguburkannya dan siapa yang tahu yang bersama dengan kamu. Okey. Lalu mereka memeriksa rumahnya dan mendapati tempat di mana wanita itu dikuburkan, sehingga lelaki itu ditangkap dan dipenjara. Akhirnya ahli ibadah sesat barat terus menjadi, ini yang kita kata calon-calon su'ul khatimah tadi ni. Lalu syaitan datang lagi kepadanya dan berkata, jika kamu ingin aku bebaskan, maknanya sampai ke dalam penjara, syaitan tak lepas dia lagi. Walaupun sudah dihukum dan dipenjarakan, syaitan tetap datang. Okay? Sebab itu dia kata, kalau kamu nak keluar daripada penjara ini, okay, dari apa yang kamu alami, keluar dari tempat ini, maka tinggalkan Allah. Ingkarilah Allah. Jangan ngaku Allah sebagai Tuhan kamu. Tinggalkan agama kamu. Okey? Syaitan kata kalau kamu nak keluar dari penjara ini, tinggalkan agama kamu, tinggalkan Tuhan kamu. Okey? Lalu dia mentaati syaitan dan kafir. Lalu syaitan membawa dan membunuhnya serta berlepas diri setelah itu semua. Maknanya dibunuh oleh syaitan sebab dia kata kamu nak keluar tak dari penjara ini.
Okey, dia bukan keluarkan, dia keluar tapi bunuh. Okey, Allahu Akbar. Terima kasih Aisyah. Okey. Maka sekali lagi kita nak ingat balik, walaupun dia ahli ibadah yang sangat taat, dan sudah beribadah, sudah dapat apa kita kata kelihatan sangat soleh. Okey. Tetapi kadang-kadang kita kata disebabkan syaitan itu sangat besar kuasanya. Syaitan sangat besar kuasanya, iman kadang-kadang lemah disebabkan oleh nafsunya. Maka dua contoh ini sudah cukup untuk kita mengambil iktibar bahawa tidak mudah untuk menjaga iman, tidak mudah untuk menjaga ketaatan. Maka sekali lagi, kalau kita tidak istiqamah dalam menjaga ibadah dan ketaatan kita sebagai hamba Allah, pasti kita akan terjebak. Terjebak maknanya akhirnya di hujung mati dalam keadaan su'ul khotimah. Kerana apa? Mati dibunuh oleh syaitan. Maknanya kita kata dia bunuh, maka keluarlah percaya dengan apa yang dijanjikan oleh syaitan, kerana imannya hampir-hampir tercabut. Bila kamu berzina, iman kamu tanggal. Bila kamu tipu, iman kamu tercabut. Bila tercabut, matinya dalam keadaan kufur. Sebab itu dia kata dia akhirnya mati dalam keadaan kafir. Okey. Akhirnya kita katakan, Tawus berkata, aku tidak mengetahui banyak kecuali bahawa ayat berikut ini diturunkan berkaitan dengannya. Berkaitan dengan peristiwa. Maknanya kita kata, kita ambil surah Al-Hasri ayat 18. Yang bermaksud kita kata pujukan orang-orang munafik itu adalah seperti pujukan syaitan. Orang munafik, ingat munafik etikat memang tanggal keimanannya. Tapi kalau munafik amalan saja yang bercakap bohong, kalau berjanji mungkir, kalau kita kata dia bagi amanah, pecah amanah, dia masih lagi masih boleh diterima sebagai orang Islam atau orang beriman. Kerana mereka terus lagi menjadi orang Islam dan melakukan ibadah secara sungguh-sungguh, dan mungkin mereka juga bertaubat. Tapi kalau munafik etikat ini sudah dari hati, dari jasad dan dari jiwanya sangat membenci Rasulullah, benci apa yang Rasulullah bawa, benci dengan orang Islam, benci dengan kemajuan orang Islam, walaupun mereka mengaku mereka masih Islam dan melakukan ibadah di depan orang. Ini yang kita kata depan mereka, depan orang ramai mereka mengaku Islam, tapi di belakang mereka, bersama dengan kaum mereka, mereka mengatakan aku hanya pura-pura saja masuk dalam kumpulan mereka. Okey, ini yang kita takut. Maka pujukan orang munafik itu sama seperti pujukannya syaitan ketika mereka berkata pada manusia, kafirlah kamu. Maka kita kata maka tak terkala manusia itu telah kafir, dia berkata, sesungguhnya aku berlepas diri dari kamu, kerana sesungguhnya aku takut kepada Allah, Tuhan semesta alam. Mereka juga takut sebenarnya. Okey. Sebab itu mereka lepas tangan. Bukan aku yang buat, tapi dia nak buat sendiri. Sebab itu kita kata, bila kamu mentaati syaitan, besok di mahsyar Allah akan halau kamu bersama-sama syaitan masuk ke neraka. Maka sampai di sini dulu. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsikan hari ini menjadi iktibar paling besar untuk kita, bahawa yang sudah solat, yang sudah ada ilmu, yang sudah beramal, yang sudah jadi kaki masjid juga, yang sudah dianggap sebagai orang beribadah saja, yang sudah melihatkan keluhuran juga dalam kehidupan, masih belum terjamin untuk masuk sebagai calon orang-orang yang mati su'ul khotimah. Oleh sebab itu, istiqomah itu merupakan sangat-sangat penting. Jangan sampai tercuai. Dan sekali lagi terima kasih pada semua yang sempat menemankan Umi petang ini. Mudah-mudahan teman berteman kita diterima Allah sebagai ibadah untuk menjadikan kita benar-benar istiqamah dalam arti mencari ilmu dan mengukuhkan ketaatan kita kepada Allah. Jadi sekali lagi, ampun dan maaf anda kata dia tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini menjadi satu bahagian daripada ibadah untuk kita menyemak diri. Jangan mudah terikut-ikut, jangan mudah merasa berbolak-balik dengan keimanan. Sebab itu hati manusia itu, kata Allah, berbolak-balik seperti air yang mendidih. Mudah-mudahan hati kita tetap. Kita mohon dengan Allah, aku serahkan segala hatiku ini, segala ibadahku ini di bawah kelolaanmu. Dengan sebab insya-Allah Allah akan jaga hati kita dan Allah akan jaga iman kita insya-Allah. Jadi sekali lagi sampai di sini dulu.
Terima kasih. Jangan lupa kita masih ada tabung sembang petang yang sangat-sangat diperlukan untuk membantu mereka-mereka yang masih kehilang, yang tenggelam semua rumahnya, rosak semua rumahnya, dan banyak lagi perkara-perkara yang harus kita bantu sebahagian daripada peristiwa selepas banjir. Maka sekali lagi jangan lupa latihlah diri untuk sikit menjadi orang yang layak untuk meyakini bahawa setiap yang kamu bekalkan itu akan membuat kamu bahagia. Setiap yang kamu keluarkan itu adalah membawa kamu kepada keberkahan dan dekat kepada Allah, insya-Allah. Jadi sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak pada semua yang hadir, yang di sini. Ada Saniah, okey, Hazizah, Nadira dan semua yang ada. Yusma Lila, siapa lagi? Nasimah, Siti Anisah, apa lagi? Norizan, Zu Yunus. Okey, mudah-mudahan kita diberi kekuatan oleh Allah untuk terus bertahan ataupun berbahagia dengan pertemuan di sembang petang kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih, sama-sama Saudah, Siti Hajar, banyak nama-nama tu. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan untuk bertemu lagi. Amin amin ya rabbul alamin. Okey, Hazirah Aisyah Zakaria. Okay. Mudah-mudahan kita ditemukan lagi.